pun teruk. Bagi ayat korang emot. Acak mai. Lantista. Ayah, bagi penyumbang semangat. Jan. Mana Acap, mana Acap, mana Mai, mana Azham? Mai telah meninggalkan Acak. Kita terjah, kita terjah. Neng. Okey. Okey. Wah, steady, steady, steady. Steady ya, Mai. Mai lah none, Mai lah lah deh. Mai kelat. Senyum sama. Senyum sama, Mai. Steady lah Mai, steady lah Mai. Rider ganu kita, rider ganu kita. Siapa boleh Mai, kita terjah Mama Ashraf lah. Mana Mama Ashraf Roslan? Alah, sempoi lah. Steady lah. Hey, steady lah. Steady lah, jap. Peace, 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 yo. Keep it up, keep it up, keep it up. Keep it up. Jilaka lu, Amy, jilaka. Tengok
aku tu yang tu danger tu, berani geng-geng ni. Punya ibu ni tu depa turun tu. Kecak tadi mak i. LLS. Okey. Belum lepas ni. Belum tentu bang. Belum tentu. Naik ya bang. Turun tak berani. Turun tak berani bang. Turun tak berani, naik berani, turun tak berani. Siapa? Tak cun. Oh, dia tak leh nak ni. Oh, karung gedung ni. Oh. Taling pula tu ya. Steady ya bang, buntut. Steady bang. Steady buntut bang. Steady ya buntut. Ambil gambar buntut, buntut. Oh. Oi. Oh, tiga je. Sebelah.
Oi, laju eh. Gila goyang tengok trek ni. Ibu lo trek ni. Bahaya trek ni. Hai, pasangan bercinta ni dorang eh. Pasangan bercinta ni steady lah. Steady lah pasangan bercinta ni. Woi, pasangan bercinta. Ini. Oh, memang. Cara ni trisam, trisam. Tiga-tiga orang sama trisam. Tiga-tiga-tiga-tiga. Wow. Kasih kejar mereka. Steady guys, steady. Napi lo ibu ni. Sini bang, sini bang. Berani ya turun kat tu. Mana awak tau? Mai kat mana aku lupa tau. Masjid, masjid mana lah? Belakang ni ya? Oh. Tadi mai kat masjid tengah nak lupa, tak tahu jalan. Oh. Alah tengah hari dah. Sini, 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 sini. Boleh, boleh lagi, boleh lagi. Boleh, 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 boleh. Malaysia boleh. Tak apa, pelan-pelan, steady. Janji habis, tak apa. Steady lah kan. Steady, medis, steady, medis. Oop, mana kemak. Steady, steady, steady. Laju sangat oh. Steady, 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 steady. Go, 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 go. Woo. Tinggal pohon rusak. Mana ada pemain pun tak tahu. Sini, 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 sini. Go, go, go.
kan, steady kan. Steady kan, steady. Woo. Tak baik doh, trek gila babi doh. Gila-gila kinzi doh trek. Keep it up, keep it up. Oh gang. Steady gang, steady gang. Okay, okay, steady, steady. Masjid drop. Mbak Yud. Hello, tepi terjah kat sana kak. Nyemau dalam hutan ni. Tepi terjah yang dekat